Assalamualaikum guys. Okay, hari ni I nak dekat 99 Wonderland. Bawa budak-budak jalan. So far okay. Tapi banyak yang tak siap lah kita tengok. Banyak under construction lagi. Maybe dari sini tak nampak. Mungkin kalau malam, kalau malam menarik sebab penuh dengan lampu-lampu kan. Tapi bila siang dia tak nampak sangat. Okay, so I nak continue mengejar diorang yang tengah berlari tu. So, korang tengok harga tiket and akan letak kat sini. Okay, bye. Okay guys. So, macam lepas tengok harga tu, korang rasa okay ke tak okay? Sebenarnya, masa Aina mula nak datang sini, Aina tengok harga dia orang review RM10. So, kita pun decide nak datang. Tapi sebelum tu dah saya tak sedar hati sebab rasa macam cuti sekolah kan. Of course, harga mungkin boleh berubah. So, Aina check dekat Facebook. Inilah harga yang Aina dapat. Dan bila Aina pergi dekat kaunter, yes, memang inilah yang Aina kena bayar. But it's okay sebab dah janji dengan budak-budak nak pergi tempat ni. So, kita pun pergilah. Dan haiwan-haiwan yang ada dalam ni best lah sebab dia besar-besar, so kita boleh pegang kan, macam turtle, snake, apa lagi, rabbit. Tapi time Aina datang, diorang tengah mencuci tempat haiwan-haiwan ni lah, so tak boleh lah kita nak sentuh-sentuh kan. Okay, dan tu dia panjat dari atas. Kita mandi lah, dia mandi. Motor lalu ni.